minyak dulu, isi minyak. Jalanan jauh ni. Full tank, full tank. Alah. Alah, alah, alah. Terus jalan apa, Pak Ju? Mandi dulu. Mandi-mandi dulu. Mandi sedikit kau dulu. Haa, itulah. Malam baru jalan lah. Lewat dah ni. Yalah. Tunggu Rabi saya sekali. Tunggu Rabi, Mr. Rabi. Haa, sekali jalan. Nak mandi ke? Mandi ke tak mandi sama je ni? Bosok lah ni. Dua kali ya. Naik turun. Dua kali isi lagi ni. Aduh. Right, dah siap dah isi minyak.